So what can I tell about you? Every day, you only have how many years I support myself more. How many years I support myself more. This time. I don't know my own, I'm all my own. Wanita adalah ini disayangi. Sebab wanita yang disayangi akan menghormati. Lelaki yang dihormati akan menyayangi. Okay? So, hormat cuman ini, you decide. Macam mana nak buat? Semoga, semoga. That's why saya cuma hormat you all. Pasal tu, start sharp on time. Cuma tadi saya terdiri sikit. Saya interview dengan Dr. Klaus. Dr. Klaus sedang mengkaji tentang pendakwaan wanita. Dan sebab saya hormat Dr. Klaus, saya setuju untuk ditemurama. Okay. So, kita hormat orang. Because if someone ask you for a favor, mesti betul-betul penting untuk dia. Kalau saya tak hormat, no, I don't want to interview. Yeah. Tapi kita hormat, maka kita akan buat. So, nampak tak rasa hormat sekali ini? Kalau saya salah tanyakan, saya salah saya, niat saya tak boleh manfaat, tapi Allah akan memberi saya apa.
partir du gamin. C'est la monnaie, ça sert à rien. La piccola è molto maggiore, se lo senti a gamba, da qui lo porto, da qui viene da qui lo giungi, da qui lo sanno, da qui lo sanno. Allora, lì, se lo puoi risalire, da qui lo stesso, chi lo chiama nel suo modo spirito. Chi te la suo, già nel suo modo saia, chi te la suo modo saia, Allah. Nak menyeru orang pada Allah. Bukan menyeru orang pada kita. Oh, masuk ada fanpage kan? I punya Facebook lah, ada dia right now. Instagram saya buat follow-up. Oh, itu serious dia. Sebab tu kalau Facebook itu ada like. Kan ada beli kan? Siapa beli Facebook like? Orang paling tertipu. You are tipuing yourself. Sebab hidup kita, kalau nak seorang suka, hidup cinta. So, di muda-muda ni, kalau saya selfie, check in, feeling blessed, feeling awesome, delete, stop the behavior. Boleh. So, saya nak ajar you all, nak share you all, untuk yang muda ni, please live a life of substance. Jadi, di sebenarnya, kenapa saya pakai tempoh? Why are we tempoh? Ini pakaian kalau saya mati, lepon ni lah akan berkumpul pada saya. So, perlu tak belik, terus? Perlu tak? Ha? Bila masuk kubur ada ke? Belik sana mana? Kenyataan mah hati, tolong, tolong mah, tolong masyarakat ke depan. Ada? Ini apa yang kita sebenarnya? Okey. Tahu kan? Kan? Lepas ni, kan saya pun pakai kubur sekolah pakai. Dia ada orang lelaki, saya tak minat lah. Sedar. Kenapa kat hutan dia dekat aku, kat Malaysia tak boleh pakai? Confident tak saya cukup beli pergi ke restoran? Confident? Saya pindah kat Kelantan. Balik pada surau, nak makan saya kat aku, pergi makan kat restoran. Ya kan, saya tak tahu kedai, aku pernah juga. Tak pernah nak balik tu, aku minta sebab dia nak pergi kat aku. So, kalau kita seorang nak hidup, dia lepas daripada mencari, dia masuk ke kita, best tak hidup? Upload Facebook, tak ada orang lain. Dia dekira ni. So, bila you nak tahu where you are, take your Facebook. Okay, so, empat kali ingat dia pertama. Hormat semula. Nombor dua. Ikhlas. Ketiga. Lemah lembut. Empat. Beri manfaat. Ini empat cara kehidupan. Sekarang, saya nak you audit diri you. Where you are. You can say, perlu tarik sikit. Cik. Cepat pasir kan? Free. Okay, kita ada kerah macam ni. Saya dah share kat Facebook lah. Siapa tengok kerah ni? Dah tengok belum? Siapa dah tengok? Belum kan? Ini happiness. Bahagia. Makin tinggi, makin happy. Ini your vision. Visi kehidupan. Okey. Semakin sini orang tak kuasa. 3 tahun macam ni. 5 tahun macam ni. 20 tahun macam ni. Aduh macam ni. Kuasa. Yang ni, happy. So, kita ada 4 kategori manusia. Ha, siapa medical student, boleh balik. Siapa tak pergi buat dia, tak layak masuk medical. Okey, siapa kan golongan di sini? Mana apa golongan di sini? Sedih ke happy? Jadi, wawasan ada atau tidak? Tak ada. So, manusia apa ni? Murung, depres. Saya tak ada waktu. Awak nak jadi aku ikutlah. Tak nak kahwin, dia tak nak lelaki sejarah. Saya tak lawa. Okay? This are the murung. Orang macam ni sekarang mungkin banyak. Saya tengok kat Kim tu banyak orang depression. We see why. Okay? So kalau buat yang empat tadi, murung tak? Buat yang empat tadi. Tak kakak. Yang sini, kebanyakan kita, student, doktor semua. Apa dia? Koprak. Budaya koprak. Kalau dekat faculty medicine tu, dia pakar. Dia pakar traumatia.
il proprio professore, il proprio professore di parlare di cane. Franco. Parlare di pacca dai piedi, di cazzo in faccia, ci vuole un altro esempio, di cane. La professione è tutta di vita, mi sembra. Striving never arriving, hamster. So, di che banda che ti chiede a sé. Ma se lo pensi, ti dà che ti dà. So, di ora di che paghi, ora stress. Da ma so, te ne di stress, da cosa fa so, vedi. Da qui, quando io finché, you look at you now, I can imagine. Non è costare, cioè niente, non è costare. Oh, actually, I'm progress, no? Perché tanto non so prima di più, ci vuole. Non parla. Because it always, te lo preparo, sa fare un po' da più costare. Ok? Distress. Gli anni? Ah, poi dire. Da abbiamo la vostra mia figlia. Lepa. Ok, dai, senti, già va a dire che è il loro regno. Voi sapete cosa dite? Mi viene la cattiva, te copina, te copina, te copina. Giomino, giomino, giomino. Dietro, blanca, voi, stai tavola. Se hai chiamato il vestito del loro, è una curiosa di una curiosa. No, è una stipra. What time, what time you sleep? 1 o'clock. Why you sleep so late? Stani. What time you start studying? 10 o'clock. What are you studying? Go. Go check it. Dinner. The round. Look, go to the world. So, sampai nak nyusul nak kontrol mana? Ini dia panggil flow. I am in the flow. I don't have to know. Orang ni, ibaratnya macam dia seekor semut. Habis seekor semut, berasa di pandu. Dia terbang. Best. Takkan jatuh. Dia kecil kan? Tempat dia besar. Orang ni. Yang mana paling dekat dengan Allah? Yang mana paling dekat dengan Allah? Bila. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zikir Allah dia. Alhamdulillah. Allah berfirman. Satu bersyukur aku tambah nikmatnya. Allah seperti sangkaan hambaku, aku seperti sangkaan hambaku. So, dia selalu sangka baik. So, dia gunakan masa dia ada sekarang buat apa dia patut buat. Dia live in the now. So, sekarang dia bersyukur, masa depan dia optimistik. So, dia, bila masa dia bersyukur, emosi dia sekarang bersyukur. Sekarang dia syukur untuk masa depan dia optimistik. So, boleh tak jadi pesimistik? Bila nak pesimistik, dia ke betul ke? Alhamdulillah, ini syaitan ni macam. Alhamdulillah, ini syaitan. Whenever you are cuba negatif, pampang mulut dan kata, Alhamdulillah, ini syaitan ni macam. Do not allow any negative. You tak boleh buat berhati-hati. Memanglah berhati-hati. Siapa kawal hidup kita? Yes. Buat kita baik-baik, eh? Boom, orang akan berkata. Siapa jaga kita? So, akhirnya, kalau kita nak kenal, kita nak sebut, sekarang pada Allah. Dapat konsep? So, now tujuan, all our class now is to go from here, everyone going to here. Nampak? Suka tak macam saya buat? Jelas kan? Jelas kan? So, orang buruk macam mana nak di sini? Apa yang saya buat orang yang buruk? Siapa buruk kat tangan? Tak berani ya? Eh, ada buruk. Awak bukan yang buruk macam mana? Orang buruk, ya, saya tidak betulkan diri dia. Dia mesti tambahkan kesyukuran dan sangka baik pada orang nak pada Allah dan masa depan. So, dia buruk. Buruk pertama, macam mana kita nak bersyukur? Siapa boleh beritahu cara nak bersyukur? Bagus. So, tulis. Alhamdulillah, saya gembira dan bersyukur.
ataupun pagi tadi mandi tak baik pada hari. So you focus on three things or five things, yeah? Personally, okay. Syukur saya buat Islam, syukur saya suka buat baik. You see all the things. Okay? Then how to be optimistic? Tengok orang. Eh, sekarang dia buat hidung sama, udara sama. Why? Why? If I, Allah beri saya, why Allah tak beri diri saya? So, orang-orang mesti tingkatkan kesyukuran optimistik. Dan orang lepak ni, dia dah happy dah. So, dia cuba tambah wawasan. Ada goal, ada intention. Dia ada visualization masa depan. Dan orang yang stres, selalu kau stres, dia macam-macam benda. Baik pun dah lawa dah. Tapi satu pek tadi nak dipek lagi. Cakap pasal pek tangan, tak maaf kalau terpukul ya. Lagi? Suka puji
그 소리 해 붙이지 않지. 나 부러웠어, 사기 나 부러웠어. 그래서 그 소리 같은 일이 나 부러웠어.
So this is something that all of us must learn. Okay? Dapat konsep tu? Percaya? Okay. So maybe I just duduk penat kan? Pada pergi sekejap, we do some concept. Boleh? So that lepas kita buat ni pun, kita tanya soalan. Boleh? Pasal ada orang kita pergi konsep, saya dah tak macam naik tak kursi. Okay, saya nak ajar konsep kehidupan ya. Because I'm telling Dr. Claus apa ya saya kenapa saya Dr. Zain ceramah sebenarnya. Because saya kata, my style of ceramah ni saya suka berkonsep. Dan saya bukan jenis orang ada masalah, jadi bersifat beberapa orang boleh tak berjumpa konsep di private room. I'm not a counselor. So, if you have problem, I will refer you to orang lain. Ya, saya cuma awakening, yang terima orang lain. Okay, buat macam ni. Sebut sama dengan saya. Bergantung hanya dengan Allah. Bina silaturahim baik dengan orang lain. Lupakan masa lalu. Maafkan semua orang. Delete file lama. Optimistik masa depan. Sangka baik kepada Allah. Sangka baik kepada semua orang. Fikir. Rasa. Buat. Dapat. Fikir baik. Rasa baik. Buat baik. Dapat baik. Dapat tak baik? Dapat tak baik? Sebab. Buat tak baik. Buat tak baik. Sebab. Rasa tak baik. Rasa tak baik. Sebab. Fikir tak baik. Fikir tak baik sebab. Hati tak baik. Ada. Ada. Beri. Beri. Dapat. Dapat. Ada baik. Ada baik. Beri baik. Beri baik. Dapat baik. Dapat baik. Dapat tak baik. Dapat tak baik. Sebab. Sebab. Dah boleh tak baik. Dah boleh tak baik. Boleh beri tak baik. Boleh beri tak baik. Sebab. Sebab. Ada tak baik. Ada tak baik. Pada muka saya. Okay, so setelah kita lepas exercise ni, kurang soalan nak tanya saya. Sebab jawapan dah itu. But it's okay. So saya nak you ask any question. And undang-undang yang saya nak ajar 5 saat tu macam ni. Sekarang ni ada you all semua nak tanya. Tetapi itu dia tak jawab ya. So kita ada brain kita ni ada pun. Our brain nanti macam dah dapat ya. Brain kita ni ada dua brain ya. Satu brain atas, satu brain bawah. Apa dia tu ya? We have the reptilian brain and the normal brain. I just show you the brain. Masuk neuroscience kan? So we have your brain here. You have a small brain here. Bila kita nampak sesuatu bahaya, kita akan lari. Tuhan buat macam tu supaya kita boleh. Kamu fikir, nampak limau. Nak lari ke tak lari ya? Limau ni, I said, oh, no, we straight away run. Fight, flight, respond. Itu Tuhan buat. Tetapi kita ada akal, we call it prefrontal cortex. Medical student, tak ada prefrontal cortex. Cortex ni apa? Brain, gray matter. So, katakanlah you tanya soalan. Kan? You all biasa tak tanya soalan di pagi? Tak biasa kan? So, you macam stress tak? Dia tanya, nanti mana kan? That one, if you follow your mana, what happen? You don't change. But you count. 5, 4, 3, 2, 1, go, prof! That. Macam kita dah asal roket. 5, 4, 3, 2, 1, ayah kan? Tapi once, macam tu dah hidup kita. Any change you want to make today, you count. Why? Because katakanlah you nak tanya soalan. Why? But benda yang tak pernah buat kan outside comfort zone. Your amygdala. Amygdala ni benda yang keep us safe. You can Google this. Amygdala akan fire. Zoom, dia fire. So bila fire kita pun tak jadi. Tetapi the thing is 5, 4, 3. Masa you 5, 4, 3 tu, you akan expand your brain. You akan padam ni, buka ni pun, poke, make the choice. Okay, so kata-kata ini,
Ya, bangun pagi kan, alam bumi, tumpah susu mata hancur. Kan? Krim you want? Tumpah. But, if you juggle, 5, 4, 3, 2, 1, boom, jump. Kawan dia tambahkan, empat. Kalau aku lari, jadi. Kalau aku join, akan ada musuh. Kan? You put 5, 4, 3, 2, 1, move out. So you are doing a conscious choice at every moment. Rasa tak selesa ni, you tahu. Ini yang brain, low brain, animal brain. I'm going to use my human brain. 5, 4, 3, 2, 1. You can change your life in 5 seconds by changing the choice you make. This Sunday, saya baru dapat pagi tadi dengar. I got the concept. I this time, if I want to learn something, I see many part of the concept. That concept saya simpan, ajar aku. Lepas tu saya mungkin dah lupa, tapi dapat pahala. Because ilmu ni masih ingat, ini cik. Ini must write down. Siapa tak boleh, dia mahu. Okay. But you can watch the line, you can improve. So dapat konsep ni? Okay. Nah, siapa nak tanya soalan? Yes. Berapa sampai ni? Awas sikit. Apa nama? Asla. Bawa naik motor ini . Naik motor daripada Gombak. Okey. Ha? Dari Kiai Keramat. Siapa duduk paling jauh kat sini? Pini. Siapa sahabat benar? Okey, lagi. Sabah. Pini. Siapa Sabah? Datang dari Sabah ke? All the way for this lah. No. Maksud saya siapa datang, just for this daripada jauh sekali. All the way from? Itu NT ya, daripada Sabah datang. Siapa yang datang dari jauh, just to come for this one. You, I'm going to give you the present. Because sometimes Allah suka effort, kita pun suka effort. Okay, Puan datang all the way from Sabah berenang just for this talk. So I think of my biography. Dan dalam biografi ni, why the biography was written, saya tak nak tulis, tapi Puan Rosnina tu kata, Prof, just share your story to dakwah. So setuju lah. So in this story, orang yang akan my life is so best. But shows how my mak ayah bercerai masa saya form 5-3 bulan nak SPA. Kan? Tapi lepas tu, sports ni. What? Saya resep ni dah. Okay? So, maknanya, each of us hidup berlainan, tetapi sebab setiap berlaku semua bagus. That's why kita, that prinsip I told you, will work. Bergantung dengan Allah, baik dengan orang, lupakan yang lampau, dan optimistik masa depan. Okay? Sebab kita baca. Okay? Teruskan soalan, eh? So, saya Asma. Aslah pula bawa motor daripada Keramat. Okey, sudah. Okey, Prof. Mungkin ada dua soalan. Pertama soalan ini daripada screen saya. Okey, diorang bagi saya untuk bertanyakan soalan pertama. Apakah penyakit yang penyakit paling jahat dan berbahaya kepada manusia yang beriman? Dan kedua ini soalan dari saya. Macam kita nak ikhlas berdoa kepada Allah. Jadi macam saya bagi analogi lah, sebab saya pelan kerja dekat Prof. Dan Prof ambil saya sebagai pekerja. Dalam masa itu, kalau bagi saya gaji, bonus, saya belong dulu dan semua lah. Dan dalam masa itu, saya back kepada doa saya. Saya minta kepada Allah untuk syukur dan now saya tambah isap masuk. Dan kalau saya tambah isap. Dalam masa itu, saya macam nak, mungkin Allah macam, kau nak macam Prof lah. Mungkin portal saya macam, soalan sebab high level, lebih tersawuf, but kita akan buat pelan-pelan. Ini kan tanya saya. Okay, first penyakit paling bahaya pada manusia, tentu penyakit hati. Penyakit hati paling bahaya apa dia? Muda dengan sumah, suka dipuji. Lepas tu, ri.
tu orang tengok. Yang ketiga, ujung. Seseorang kini aku baru posting, aku tak tahu. Ujung. Dan takabur dan sombong. Takabur tu macam mana? Pandang orang yang rendah dan merasa bajet bagus. Itu bahaya. Tetapi pasal yang kerja tadi kan, bila kita bekerja, so saya dapat tangsianan. Saya beri metafor. Bayangkan satu istana, tiga orang masuk dalam istana. Istana ini ada kuda, ada buah-buahan, aman. Hati-hati di sebelah suci tanya. So, orang pertama ni, dia tengok mainan tu, dia main park, dia main kuda, dia main kuat, dia main kuda, dia buat tak tahu. Dia enjoy. Yang kedua, dia tanya, siapa yang punya istana ni? Tolong pergi salam kat dia. Cakap dia terima kasih banyak-banyak. Orang ketiga, dia tak main kuda, dia main sikit-sikit. Saya nak jumpa kuda. Kenapa baik sangat orang? Nampak? Itulah desa kita beribadah. Ada orang beribadah untuk masuk syurga. Macam orang tak ada hati. Tapi ahli sufi daripada Tuan Adawi, dia sampai ilmu makrifat di mana dia kata, kalau aku beribadah untuk masuk syurga, jangan berjumpa. Kalau aku beribadah untuk jauh daripada aku, masuk ke neraka. Sebab itu sebenarnya yang dicarikan, rezeki yang ada tiga level. Apakah rezeki yang paling tinggi? Gaji 100,000. Apakah rezeki paling tinggi di dunia ini? Rezeki ilmu mengenal Allah. Yang saya kata orang tadi kan, dia tak nak, dia tak nak muda, dia nak ikut pun. Rezeki mengenal Allah. Sebab kita pakai tekun kata rezeki rumah Allah, tapi rumah Allah, tapi Allah macam mana pun tak kenal. Dia suka kusyok solat. Allah maha malikat, tapi dah bila rokok sejuk pun, rokok sama. Antara musik, tak mesti orang pilih diri, tak baca pun, nak cepat. Nak lecture, tak menikmati sebab tak kenal Allah. So, rezeki yang paling tinggi adalah rezeki mengenal Allah. Rezeki yang kedua, rezeki jalan ke syurga. Itu yang kedua. Okay, so kalau dan mudah pun, kita jalan masuk syurga kan. Rezeki paling rendah apa dia? Harta dunia. Sebab itu, kita tengok orang-orang yang benar-benar dekat dengan Allah, dia nak dorong ke dunia pun boleh malu. Dia orang tak tahu dulu sekarang lah, kesian dia macam mana. Dia macam mana? Sebab kalau orang yang dapat rifat dengan Allah, dia dah kenal Allah. Kalau Allah yang jaga seluruh isinya, is with you, what more do you need? Sebab kalau kita jaga urusan akhirat kita, urusan dunia settle. Kita masalah, kenapa masalah? Kita stres? Student? Kenapa banyak apa seksyen? Baca tak lugu, tak sangat tapi blood, tak niat kerana Allah, buka masa-masa belajar, kan? Yeah. Minum air gula, kan? Yeah. Lepas tu, bila azan saja, terus belajar, habis. Student nak kecil itu, kalau nak lulus periksa, number one, solat menjaga. Sebab yang dikumpulkan yang ingat siapa? Yang faham siapa? Ingat? Boleh jawab soalan, ingat masa exam siapa? Oh. Student, pesan itu. 10 minit sebelum masuk waktu, ambil dulu. Amalkan kekang duduk. Oh, muda-muda bukan banyak berangin pun. Orang tua-tua dibayarkan kekang duduk. Kan? So, jadi kan duduk all the time. Okay? So, yang membezakan asal ialah, so, kalau kita beribadah dengan Allah, kalau boleh, kita semua ni, ya Allah, ya Tuhan, aku menghadiri majlis ilmu ini niat untuk mendapat kasihmu. Kita buat apa untuk mendapat kasih Allah, bukan manusia. Sebab itu kita nak jadi baik, bukan nak nampak baik. Apa beza nak jadi baik dan nak nampak baik? Orang nampak baik dekat selfie. Ini bukan selfie dekat Kaabah Pancung Mas. Kan? Duduk sini, kita bawa ke Cung Pancung Mas. So kan, ini sebaik dan ibadah kan semua orang yang faham. Okay, so kita tak nak nampak baik, kita nak jadi baik. Satu lagi, kita nak terima nasihat ke nak beri nasihat? Ada tak ibu-ibu sini yang anak tak terima nasihat? Ada? Jangan angkat tangan. Sebab kalau kita sebagai ibu tak terima nasihat, confirm anak tak terima nasihat kita. Ada, beri, dapat.
Kalau orang tak dengar nasihat kita, maknanya kita akan dapat apa kita buat tu. So kalau kita degil dengan Allah, anak degil tak ada. So kalau anak degil, nak bagi anak tu tak? Minta ampun pada Allah. Anda sudah ada anak. Okay, aslah dah siap saya percaya. Okay, next soalan. Soalan seterusnya, sila. Yes. Sudah, nama apa saya? Yes. Nama saya Muhammad Adi. Adi daripada mana? Daripada UPM. Orang mana asal? Saya asal Sabah Bandar. Okey. Teruskan. Nak pendapat Prof lah. Apa beza antara kalau kita solat untuk dapat pahala atau dengan nak elak kepada berdosa dengan kita solat kepada Allah? Sekolah berapa tu? Tak. Sekolah mana? Sekolah SMK itu cuma 6-1. Masya Allah. Guru awak mesti bantu ya. Salah satu pak yang betul. Cakap mak tanya, dapat anda. Umur berapa sayang? 18. 18 tahun dah tanya. Yalah, 18 tahun dah tanya solat. Masya Allah, Masya Allah. Sebab itu, ini saya dah sama-sama. Kematangan tidak bergantung kepada umur ya. You may be 60 years old tapi tak matang. Okay, so alhamdulillah syukur. Okay, macam nak bezakan eh? Kalau kita dia ada ibadah buat ibadah saudara, buat ni dapat ni, buat ni dapat ni, itu saudara kan? Contohnya ini bagi tiga pula manusia. Tiga pula manusia ni ada satu ahli dunia, satu ahli ukhrawi, satu ahli Allah. Ahli dunia orang yang memang kumpul dunia lah. Itu kita semua tak ada insyaAllah. Ahli ukhrawi, kalau saya solat duha, saya rezeki murah. Kalau saya ni, mana dia buat syah, buat ni dapat ni, buat ni dapat ni. Itu ahli ukhrawi. Tapi tak ada saya. Ahli Allah, dia buat sesuatu untuk Allah saya. Contohnya kalau sakit pun, makan malam. Sakit ya Allah, tapi tak apalah. Aku sabar pasal aku tak sayang aku. Kalau dapat cubaan, dapat musibah, ya Allah, kau ni sayang aku, ya Allah, kau tak lupa aku. Kau beri aku musibah ni pasal nak test kesabaran. So, orang yang ahli Allah, orang yang buat musibah Allah, dia sentiasa dialog dengan Allah. Hati dia ni, duk dah, Allah. Badan dia dengan makhluk, tapi hati dia merasa Allah melihat dia, murah apa. Ataupun lagi tinggi, musyahadah. Dia solat dia rasa macam dia nampak Allah Tuhan. Okay? Seterusnya. Okay, present. Buat.
tidak menerangkan. Bagus, satu soal. I think it's a very important scenario. Ini something berapa di luar sana. Kajian menunjukkan, the more you speak to your children, the clever your children become. Sebab intellectual, satu is dia faham. Dia faham intellectual. So apa yang Irfan. Irfan alami, pertama nak ucapkan ni. Sebab Irfan sedar yang there's something about Irfan yang Irfan boleh betulkan. Sebab orang paling rapat dengan kita, dengan ibu kita lepas Allah dan Rasul, betul? Kalau dah kahwin pun, masih ibu juga. So Irfan tanya saya macam mana nak boleh rapat dengan mak, kan? So first ucap tahniah, kalau mak menuntut ucapan tahniah anak yang baik. Tetapi kadang-kadang cara kita dibesarkan itu membentuk peribadi kita. Sebab Irfan tahu, antara 0 hingga 7 tahun, Irfan akan sangat dipengaruhi oleh apa yang Irfan lihat, dengar, alami all the time. So kalau masa kita kecil, kita cakap pada malam, kita pun boleh cakap. Kan? Contohnya kita tengah duduk cakap, mak kita tengah cakap mau datang, kita pun cakap, dia mau cakap. Kalau kita kena bersengkar sikit, oh tak boleh cakap pun. That's why all, siapa yang anak-anak bawah umur 7 tahun, do not say anything negative. Because racun juga masuk. Okay, sebab sebenarnya lensa kehidupan kita, lens, the lens through which you see life bergantung pada masa kita kecil pun berkandang. Mak ayah akan tanah dalam kita tentang pandangan kita terhadap dunia. So kalau kita mak kata jangan, memang sekarang banyak penipu, awak keluar nanti kena rakun. Benda tu akan masuk hidup penuh ketakutan. Tapi kalau mak kata, kita ni orang jaga kita. Kalau kita buat baik, jaga selamat, orang jaga kita. Mungkin dia yakin, orang baca kursi relax. Lompat, bismillahirrahmanirrahim. Allah beri perlindungan, kecukupan dan juga perlindungan dan juga petunjuk. Okay, so it's very important. So cara 7 hingga 14 tahun, dia akan ikut role model. Irfan akan ikut 7-14, kalau mak pendiam, Irfan pun pendiam. 14-21, how you socialize? Bergantung dengan kawan. So, you got dekat frame ini. If I want to know who you are, I see who your friend. So, kalau orang tanya saya masa akak habis 25 years, saya sebut saya tengok juga dengan soalan. Kalau saya buka inbox, saya cakap, saya tak pernah. Jadi, orang bermasalah ni, satu saya tengok bahasa dia gunakan, dalam ejaan dia macam peti wai pening banyak. Because when you type a message to someone, you berubah atau tidak berubah. Orang tak berubah pula, dia akan buat short form. Siapa nak baca pun? Pikir dia tenang, pening. So, lepas tu saya tengok gambar profil dia, saya tengok kawan-kawan dia, saya tengok Facebook yang dia suka. Terus saya tengok, oh, memang di sini akan jadi di sini. So bila orang banyak masalah, selalu masalah itu dekat dia ke dekat orang. This was module yang saya ajak every times. You are responsible for what you get. Okay? So Irfan bagus, you have the kesedaran. Irfan boleh lakukan perubahan. Pertama, kalau Irfan berani, saya cadangkan komunikasi. Cakap, mak, saya sayang mak. Tapi saya nak cakap mak malu. Mungkin dia WhatsApp dia. Ataupun beri kata-kata imam. Kadang-kadang kita tak henti nak luahkan. Saya kata-kata angka apa yang cantik-cantik tentang ibu, luahkan dengan poster-poster. Bila mak suka tu, baru cakap bahasa sendiri. Dan sebelum kita buat apa-apa, kita doa. Dan saya nak ajar teknik pada orang. Kalau kita ada masalah dengan orang, nak cakap tak boleh. Cakap depan ni, kita sebab cakap pada fizikal. Tapi cakap pada roh dia lagi best. So apa Irfan buat nak tidur malam? Baca Fatihah untuk mak. Bayangkan mak depan kita. Cakap apa Irfan cakap. Mak, sebenarnya saya sayang mak tapi saya malu. You speak ataupun any other technique macam ni. Duduk sini, you ambil chair. You go to breakfast table, nampak macam Fatihah.
Kemudian seorang bercakap seolah orang yang tadi kat sini. Pakai kempi besar. Disertai. Boleh ya. Pernah buat? Siapa di sini ada masalah dengan orang? Siapa tak ada masalah dengan orang? Tak ada orang. Mesti ada isu dengan orang. Kan? Masalah interaksi. So, cara nak bersihkan diri ialah cakap pada orang. Okay? You need to speak as if they are in front of you. Dan kita buat bayangan dia depan kita, dia cakap pada orang. Saya pun nak amalkan ni. Ada masalah orang, saya sepatutnya sekolah dulu. Dia baik, tapi boleh pasal. Saya pun cakap nak buat. So, for 3 nights, I just sleep. Eh? Dia tak mahu sleep. Tapi saya sepatutnya cakap pada dia. Saya doakan dia. And I said love to her. I love you, I accept you, I love you, I love you, I love you, I love you. 3 malam. After 4 days, hi, why, how are you? So, okay, settle. So, kita insyaAllah tidak akan ada isu dengan orang. Guna ayat Quran dan kasih sayang antara kami. Kau wait for kasih sayang. Dan pernah kawan saya dapat sesuatu untuk patient. I didn't tell my staff. Saya pergi pagi esok. Tapi saya fikir malam tu. Besok saya pergi, dia buat. Dia say, ya, kan itu tu. Mau sampai. I don't know, I can, I feel like doing this. Baik saya sampai. So be careful of what you think. Jangan fikir negatif tentang sesiapa sebab akan sampai. Lepas tu kita ni, kita perlukan saya tak tahu. Saya nak buat ni nanti orang kata. Terus dia. If you come from emotion of ikhlas, orang biasa. So tak boleh berburu. Sebab bangsa pun bagi kuat pada bangsa fisik. And from here 95%. 5% is it. Or 1 or 95. Sebab, dah kata you all. Are we a human being having a spiritual experience? Atau is a spiritual being having a human experience? Spiritual. So, abang deep ni. Adakah kita manusia yang sedang menjalani kehidupan kerohanian atau kita satu roh yang sedang menjalani hidup sebagai manusia? Roh yang menjalani. Yes. So, look at the mirror. Tak macam ni. Buka Facebook kan, saya ingat. You tengok tu, siapa yang tengok tu? Yang melihat selfie tu ke yang melihat selfie tu? Takut tu Allah dah pindah ke. Kita
menghabiskan masa takut benda yang tak patut takut. Yang patut takut berdosa, mengumpat tu tak takut. Kata tak takut yang laser yang masuk. Dapat laser ke saya tu, saya buat first question. Dia tengok orang buat tu buat ini, tak sakit. Eh, tak. Dia takut juga. Dia nampak depan mata pun, tak takut. Sakit lagi pada takut pada makhluk. Okay, so manusia ni kita ada dua sikap, takut dan rojak. Mengharap dan takut. Bila nak guna sifat ini? Contohnya, seorang yang ahli maksiat datang nak bertaubat. Apakah saya kata, ya Allah, kamu memang tidak aku. Ataupun saya kata, Masya Allah, Allah akan ampun dosa kita walau sebanyak bumi sampai ke langit sebab pengampunan Allah lebih besar daripada dosa kamu. Itu rojak. Tetapi takut ni sebenarnya pada orang sudah beramal. Semuanya tak sudah berjaga-jaga, tentukan tidak ada riak dan takabur. Sebab boleh hilang sebenarnya amalan kita. Okey? So antara cinta Allah dan takut tu maksudnya gini. Orang takut pada Allah, kalau takut pada harimau, kita lari. Takut pada Allah, kita makin. Okey? Sampai. Tidak negatif lah. Kita takut sebab apa? Takut Allah tak sayang. Macam kita, tempat kita, takut mak kita, takut mak saya. Apa kita buat? Kita lain ke rumah, apa kita lagi buat baik dengan mak? Takut pada mak, takut mak tak sayang. Takut mak tak sayang. Mesti buat baik. Kan? Tapi kalau takut mak pukul, kita akan lari. So, kalau kita rasa mak kita penyayang, kita pergi dekat mak. Kalau kita kata mak kita jahat, kita akan lari. Sebab itu, sebenarnya Allah sanggup apa? Baik. Nama Allah 99 itu semuanya baik. Sikit dia nama yang kita. Tapi nama itu kita gunakan untuk kebaikan. Seperti yang menyempitkan yang kau ni. Yang mutakin ni teruk. Tapi mainnya nama Allah semua baik. Jelas? Satu lagi. Saya nak sambung di sini. Baik, siapa sini yang suka perfect? I'm perfectionist. Bahaya. Okay, siapa kata perfectionist bahaya? Boleh saya tanya yang ada perfectionist tu, masa kecil dulu, mak suka baling-baling kan tak? Did your mother ask you to please lah, be better, do better than your cousin? Or your brother, ada tak? Yes. Memang tak perlu siapa? Ada tak mak kata macam ni? Kalau abang lulus periksa, mak beli layak. Kan? Mesti. Saya pun sampai dulu. Kita selalu sayang atau buat dengan syarat. Bukan sayang tanpa syarat. Sebab tu kita ni mesti sayang semua orang tanpa syarat. Orang baik ke orang tak baik mesti sayang. Kenapa? Manusia ni penciptaan siapa? Allah. Jadi kalau kita sayang Allah, sayang tak makhluk Allah. Nampak? Okey? Kenapa saya kata perfectionist bahaya? Dua perangkat. Okey? Dua perangkat. Kalau kita sayang, kalau kita nak perfect, apa yang berlaku ialah kita ada usaha ke? Okey, kalau usaha, dua possibility. Kalau tak perfect, so nak perfect. Okay, you want to be perfect. Pertama, perfect tak boleh. Sorry, proses perfectionist. Nanti saya kesian. Okay, dia kan unprofessionist, mana terror. Tapi kesian. Okay, siapa Facebook lah. Siapa kata perfectionist, diri. Bahasa kesian. You don't become perfectionist, you become optimalist. Apa beza? Perfectionist, optimalist. Orang perfectionist, go to neurotic. Mental, obsessive compulsive. Why? Dia to perform tu makhluk. Orang perfect tak perform ke siapa tu? Ha? Rumah nak emas. Lalu siapa tengok? Siapa tengok orang mampu nak cantik nak rumah? Siapa nak tengok? Makhluk ke Allah? Nampak? Nampak perangkat kita. Okay, kadang kita penat. Ya? Dan perfection ni dua. Satu, you dapat, you tak dapat. You achieve it, you don't achieve it. Kalau achieve, apa jadi? Ya.
objective in my brain. Kajian menunjukkan siapa suka sebut aku, kemungkinan sakit jantung 3 kali ganda. Tu, dia buat study. Orang sakit jantung, ni orang tak sakit jantung, sama umur. Dia berhati conversation, dia take conversation. Yang sakit jantung ni, sebut I. Cakap. Eh, sebut ni sebut aku ke kami? Yang tak dapat perfect, dia akan despair. Putus asa. Apakah sifat yang syaitan paling suka kita? Putus asa. Tuh, membunuh diri. Alam-alam tidak berkasihan bersama di perjalanan. Sedar dosa di alam macam ini. Bahaya. So, jangan nak perfect. Okey? Kita belajar dengan kita dalam baca ilmu agama ke rancang Allah. So, ini saya tunjukkan kepada orang belajar ilmu agama. Dr. Floss tadi saya kenapa tak suka Prof tu, saya bukan ustazah, saya bukan ustazah. Tapi tak masih dia. Walaupun masih masuk program, tanya tak ustazah kan? Why? Kerana saya mesti jujur balik kepada saya. I'm not a religious background. Yang saya cakap tu, only saya dengar. Kalau salah, people get to bully. Saya don't make mistake. Tapi, when I see this, I'm too restructured. So, sangat penting bila kita belajar agama, bila kita belajar agama kita dapat negeri berbahaya sebab topeng kita makin besar. Betul? But kalau orang yang bukan agama belajar dapat negeri tak? So belajar agama untuk amal atau untuk pandangan maksud? Amalan. Untuk amal. So you all kata saya pasal apa? Nak amal kan? Then you all. Datang kan tak ada dapat CJ, tak ada. Okey, soalan lain? Yes. Boleh naik? Pas mic. Very good. So, you all dah dapat 5-4-3-2-1 kan? Manusia 5-4-3-2-1. Finish. Macam tengah tengok drama. Cuba Aizan. 5-4-3-2-1. All meeting. Ambil dulu. Okey. Assalamualaikum, Prof. Assalamualaikum. Saya Maisara Sofia. Terima kasih nak tanya soalan. Macam mana kita nak elak, bukan nak elak kan, kita nak nasihatkan kawan kita yang sentiasa berfikiran negatif. Takkan kita nak tinggalkan dia, yang mestilah kita sayang dia. Tapi dia macam, macam dia kata, oh, kita boleh buat inilah. Tapi kita nasihatkan dia, tapi dia macam dia sentiasa putus asa. Sedangkan Allah kata kan, apabila kita putus asa, Allah akan ada sesat. Maksudnya macam akan sentiasa ada ubat, bukan hanya perlu putus asa. Tepat, bagus. Tanyalah saya sabar. Tanyalah pertama, tanyalah sebab persoalan. Yang kedua sebab perihakin kepada kawan. Okay. Let me tell you, kita ni budaya kita dilahirkan untuk negative thinking, betul tak? Kita tak dilahirkan untuk positif. Sebab itu, nah, kita ada another one about our minda. Ya, minda kita. Rezeki orang tu betul lagi. Dapat idea macam-macam nak minda. Syukur. Okay. I want to show your mind sebelum dia 7 tahun. Mind kita ni macam ni. Okay, ya? Before you are 7 years old, kita ada dipanggil paradigm, subconscious mind. Budak-budak bawah 7 tahun yang kecil-kecil tu, apa yang cakap dia masuk sini? So, kalau masuk keladak, tak keladak. Tak boleh, orang semua jahat. Susah, ingat duit, duit banyak ke? Ingat senang ke dapat duit? Ingat senang ke? Ingat nak? You know, all the negative, jadi keadaan dia. So, dia tak ada gatekeeper, dia tak ada akal. So, apa yang masuk? Masuk aja. Macam sponge. Tetapi, bila kita dah besar, kita tak ada akal. Walaupun kita ada negative kat sini, apa kita boleh buat? Betul, orang yang kawan dia tu, dia negative banyak. So, walaupun dia dengar, dia tengok bagus, masuk dekat akal, akalnya only 5%. Hati or subconscious mind dia is 95%. So, dia panggil on. Dia beli barang dengan akal kan dengan emotion? Iklan. Iklan untuk emotion tu untuk akal. Yes. Gambar anak, mak. Kadang saya tengok iklan semua barang mengaruh kat situ. Which medical be noise. No good lah. Tak boleh sebut.
horrible. Tapi at that my course, orang beli. So bila saya habis pemakian, orang beli. Kesian, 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 kesian. Dia cakap. Dia guna emotion. Dia guna hati semua orang bawa rumah cantik, dia associate emotion. So, that's why if you betulkan hati, you hidup dia berubah. Your friend tadi, dia kat sini. Dia cakap macam mana pun, dia tak boleh ubah sebab kat sini. So, yang saya harap ni orang boleh buat ni lah, we have to change this. You know what you change this? No. Yang pertama, visualize. Yang kedua, affirm, sebut. Sebut. Nak buat experiment tak? You want to do? Yes. I'll show you the power. Nak dapat kan? No. Okay, semua pejam mata. Ya, seminar lah pula. Pejam mata semua orang. Dengar script saya. Siapa yang dah buat, dah buat tak? Siapa yang belum buat, saya dia belum buat. Okay, close your eyes. You all breathe macam saya ajar ya. Show all this technique of breathing is good. You practice all my patients sebelum sendiri. Supaya tenang. Take nafas, count of 4. Hold for 7 seconds. And up for 8 seconds. 4, 7, 8. Take nafas. 1, 2, 3, 4. Hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Take it again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You're so relaxed now. Very good. Bayangkan on your right hand a very sharp knife in front of you, a clean white chopping board. Belah kiri ada buah lemon yang sangat lembut. Bayangkan ambil lemon tu letak atas chopping board dan belah lemon jadi dua. Keluar jus dia, buka onto your palm. Buka mata, satu keluar dia. Okay, itu the power of imagination. Memang tak ada pisau, tak ada chopping board, tak ada dalam benda aja. Imagine, you punya idea, you are real. Maknanya apa? Psychology menentukan physiology. Apa you fikir, your organ will follow. Percaya sekarang? Dekat mana that is your ear? Your subconscious mind berada pada semua your subconscious trillion cell. So, walaupun you all fikir nak positif, if you think positive, tapi feeling negative tak boleh. So you kena think positive, feel positive, lepas speak tu apa? Act positive. So cara nak ubah macam ni. Visualize tadi. Okay, siapa sini? Kita cakap apa sahaja yang dekat. Siapa ini nak jadi lembut? Siapa nak lemah lembut? Okay. What do you do? Before you sleep at night, lepas dah semayang, mesti dan macam apa, whatever. Dan minta maaf dengan suami, maafkan semua orang, doa maafkan orang. You bayangkan diri you dalam satu movie. Movie tu you nampak dia lemah lembut. Boleh? Nampak dia bercakap lembut. Kalau you terdekut, dia nampak dia pemurah. Kalau you tak solat malam, nampak dia bangun solat. Kalau you tak pandai ngaji, nampak dia ngaji. You imagine you, the person you want to become just before you sleep. Nampak? Because you ada nampak visualization. Lepas tu you akan affirm. Affirm you buat script. Okay, I'll teach you the script. Tulis. Alhamdulillah, saya gembira dan bersyukur. Okay, notice emotion. Gembira dan bersyukur saya kini. Apa? Saya bersyukur saya seorang lemah lembut. Saya bangun solat malam. Whatever you change, you sebut. Baca before sleep. Baca, baca. Bukan baca lalalalalala. Bukan baca emotion dan bayangkan. Let me tell you, when you emotionalize, you are injecting, you know, subconscious to buang semua. Yang negatif boleh buang, you start masuk yang program baru. So, Irfan boleh buat ni. Okay? Kalau perda, Irfan ke malu, tak ada cakap malu. Irfan boleh buang ni dengan. Bayangkan Irfan bercakap dengan Mak Des. Irfan bayangkan, sebut, anak saya cukup. Ini saya sangat mesra dengan ibu saya. Buat movie. You call it my movie, mental movie.
sebelum tidur, whatever you want to do. Macam tu juga, siapa belum dapat jodoh, tak suami nak tangan? Nak beri tips dapat jodoh, nak tak? Macam apa saya pandai sana? Ini orang share kat saya lah. Kalau nak jodoh, mesti buat. Tulis 10 ciri atau apa ciri yang boleh nak. Tapi jangan tak nak bodak ekor, jangan itu. Tulis, saya nak orang mungkin penyayang, bermurah, soleh. Jangan kata, tak isap rokok, jangan. Hidup baik sihat. Positif. So, you tulis semua 10 ciri itu. Lepas tu, pergi Tesco cari. Awak cari dia. Bukan macam tu. Kita tengok, aku nak 10. Cuma tengok pelanggan tak macam tu. Nak orang penyayang, kemana buat aku kasar. Nak orang pemurah, aku kedekut. Macam mana? So, apa kita buat? Bila kita nak orang macam tu, kita jadi orang macam tu. So, saya beritahu ladies, jangan sibuk nak kahwin. Don't rush to get married. Because, ini akan ayat statement saya orang kata problem macam-macam viral kan. I don't care, I still say. Okay? Saya one person, orang kata apa saya tak peduli, I believe in what I say. Wanita yang salah akan memilih suami yang salah. Ini orang kata ni. Okay. Dalam Quran kata apa? Wanita baik untuk lelaki baik. So, of course you nak banding dengan bini dan milut, itulah ni. Itu intang safe supaya orang nak beri harapan pada orang yang dia suami baik, si jahat. Itu supaya, but general, dalam statistik. Dalam statistik kan, kita buat kerah, kita pandai kan, kita ada gini, normal girl, betul? So, kita ada sini, kita ada sini, outlier, 2.5%, 2.5%. Okay, 95% is here. So majority we're talking about you. Yang sikit-sikit ni exceptional cases. Sebab tu saya macam-macam orang. Kalau saya kat perempuan yang kami ayok saya buat dia. And you know, what I can go on doing what I do? Because I don't care what people say about me. So kalau kita hidup, lepas saya boleh cakap orang. Silakan. Yang penting aku buat ni kerana aku. Sebab amalan soleh ni dua. Satu kerana Allah dengan cara yang aku. So if I say my mind, so bila sesuatu wanita yang salah memilih suami yang salah, maknanya wanita tak baik, pilih suami tak baik. So if people come to me, Ross, suami saya, pilih suami. Dia pun tak tahu saya. So, can they nani? I don't know. You make the choice. With that mind, with their heart. So you nak betul macam ni, nak betul suami yang tak betul ini. Betul ini. So kalau kamu memang tulis betul lah, kamu pasir buat tu suami pun dia baik. Sekarang dah semain jemaah. Mencincin, dah semain cincin. Sebelum ni kita nak suami pun macam mana ni? Kita nak open diri pun banyak tak tahu kan? So, do you want your friends to change? You change. Kan? So, kalau saya kata wanita jangan sibuk nak kahwin, jadi lah orang yang akidahnya mantap. Akidah tu dia macam tu, dia bom. Kan? Sikit-sikit bohong. Semayang kemayang, tapi bohong habis. Ibadah sempurna. Solat tepat waktu. Lewat solat sunat. Kan? Akhlak mulia. So, AIA. AIA yang betul. Akidah, ibadah, akhlak. Ingat. AIA. Bayangkan orang yang ibadah sempurna, akhlak lembut tapi pergi bomoh. Tak pergi bomoh, ibadah sempurna, kasar, out. Tak pergi bomoh, akhlak lembut, tak solat, out. Nampak tak? So kita nak holistik. Ini fardu ain kita. Tapi sistem sekolah kita dah cari. Apa yang kita cari? UPSR, PMR, PTS, PTS, PTS. Dia tu buku saya. Okay, ada soalan lain? Yes. Thank you. First, I want to ucap tanya. Siapa bawa anak, so ucap tanya. Bukan kan? Because, we are here, otak-otak.
pampers dia mandi semua tu kan. Jaga nakal lagi. Eh, kita bila budak nakal jangan di sini. Don't judge. Thank you. Dekat kat sini. Dekat kat sini. Dia jadi macam, okey. Ikut tu dia, ada ibu. Tak boleh, kan? Okey, tak apa. Yang mana yang mana? Yang kecil ke yang besar? Yang besar. You know what's this? Where we are all at. The typical landscape, orang kata terdan lama-lama. Contohnya apa? Kalau dulu wanita ada pakai tak laku juga. All the terdan lama tu, wanita bekerja memang stress. Suami pula. Bila isteri bekerja, kalau suami kata, tugas isteri, jaga makan pakai suami. Itu semua, minta maaf cakap. If you google a person by the name of Michelle Duncan, bagi Bruce. Apa Bruce? Saya tak nak sebut saya je. Bahasa dasar. Yeah.
sebuah naik bros. Banyak tak anggapan yang melemahkan itu? Banyak. Anggapan yang menyebabkan kita berulang tak tahu. Orang Melayu tu nak saing, saing susah. Ingat tak itu? Jadi kerana dia okey, pasal apa lah waktu kan? Sebab merobohkan dia, mindset. Nampak tak? So, kami tu wanita bekerja dan suami-suami yang dia bekerja. Please don't say, mak-mak tukul pula, awak kena kahwin, siapa nak jadi makan pakai, ini baiknya. Kan? Boleh if your wife is a housewife, but if your wife is working, should you do everything? No, it should be divided thing. Ini saya nak sebut baru belum kahwin. Dah kahwin, dah bida, balik, buat perjanjian dengan suami yang tadi atas. Sebelum kahwin, buat perjanjian. Tulis, kerja di rumah, basuh baju, penyelidikan, sangkut baju, ayun baju, tulis, tulis tu yang mana, ayun mana. Okay, please, invite your work. Weekend, nak balik rumah siapa? Mak mertua ke mak ayah? Anak kita nak hantar sekolah mana? You define all that you want to do masa main sebelum kamu. Setuju ke tak setuju? Jangan jadi mangsa. Okay, buat undang. One step on me, you are gone. Don't allow anything to pass by. Kahwin first day, suami sempat je. Bye-bye. Ini pemak. That's it. Because pukul isteri ni habit. Don't ever know. Because saya nak jumpa patient yang tak all the way daripada luar negara. Just to see me. 8 tahun kahwin, anak dah 4 pukul. Pasal aku tak nak keluar dari marriage. Sebab stigma. Aku orang kata lebih baiklah jadi. It's better to stay married with the janda, susah dengan janda, stigma. This is so you be, you can stay here, go on. Next one. Bila depan dekat surat macam ni, you can awaken. Maaf lah, tak kahwin dekat make sure. Setelah orang sampai keluar, suami tak solat. Masa kahwin, tak tahu dia bersolat. Saya ingat dia solat keluar. Macam mana dia tahu? Saya telefon, dah solat. Dah solat. Orang tak solat, tak tunjuk dia solat. Orang tak kaya, tak tunjuk dia kaya. Orang tak pandai, tak tunjuk dia pandai. Orang tak cantik, tak tunjuk dia cantik. Berhati-hati ya, orang ketawa, orang ketawa. Okay, so awaken. Bila awaken, baru you akan realize. So, apa yang nak buat? You pun, you want to have your own world. You tak nak duduk dunia lah. The third one, you akan record diri you. Nampak? Kadang-kadang tadi. Alhamdulillah, you record. Tukar kod. Tukar kod pintu kita. Kan tukar kod lain kan? Record. Dan ni paling best. Kita change the world. So you live in your own world. This one, you have your own world. In your world, you jaga in your world you. You record, this one you change the world. Ah, ini yang hard impact. Saya nak kerja sepeniat, aku sana orang nak jadi ni. I will not be determined. Maknanya kita tidak akan membiarkan perangai orang mempengaruhikan kita. Contohnya orang kasar, kita kasar. Kat Facebook, kita tutup dia. Orang tak makan. Orang makan, aku tutup dia. Betul, dia makan. Dapat kesihatan.
dapat kebahagiaan, dapat kekayaan. Fikir tak baik, rasa tak baik, buat tak baik, dapat tak baik, dapat susah, anak nakal, suami nakal, nek lari, badan sakit, mereka tak maju, tak best pun, tak main, tak ubah, reset dia. Okay, so this is all about how you change your inner world, outer world. So boleh tak kita ubah diri kita kalau kita tak tahu kita salah betul? Boleh tak kita kata semua orang salah? Maksudnya apa? Siapa salah? Okay, tahu konsep slide projector? Slide projector. Takut slide, nampak kan? So there's a concept in NLP dia bagi perception projection. How you see is what you see. So kalau kita nampak dunia ni memang banyak orang menipu, itu susah ke senang? Tapi orang kata, Masya Allah, kalau saya jaga diri saya, saya jaga akhirat saya, saya jaga solat saya, Masya Allah, diri saya orang lain. So, kita nak untuk hasilkan, kita perlu ada harapan. Okay? So, kami back to Damina. Siapa bekerja di sini? Okay. So mungkin siapa nak share? How you share? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Azura binti Jamaluddin, bertugas di Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Duduk berjauhan dengan keluarga di Sabah Bernam, Selangor. I have 5 kids. The youngest, the eldest is 50 years old. And the youngest is 7 years old. Tapi itu tak mengubah segala-galanya. Because Allah titipkan saya untuk bertugas kerana ibu saya housewife. I follow my husband. When my age 24, my husband came along. Kami tak berjumpa selepas kahwin. Made in Brunei, Darussalam, 1999, during January, we were staff. Masa itu saya masih belajar. Suami saya mengajar, dia seorang guru. Tapi disebabkan jodoh, tahun 2000, suami turun di airport, KLIA, saya nak menyertakan umrah. And then, raya kedua, dia terus masuk ke Mina. Dan saya terus belajar, lepas belajar, saya terus kahwin. During that time, my age is 24. And then, my husband, my father said, my late father, he said, kenapa terima abah? Sebab orang yang baik, dia tidak akan bawa keluarga dia datang dan terus membina. And then saya follow my husband to Sabah sampai saya ada anak empat, 2009. And then saya cakap dengan my husband, insyaAllah ada rezeki saya di tahun 2020. Kemudian saya dapat anak 2010, anak kelima. Dan sekarang saya pregnant, anak yang ke-6 insyaAllah. Tapi apa yang saya buat, saya tahu Allah, all the way came from Sabah Bernam. Tapi saya niat saya, ya Allah, dugaan saya berapa tadi, kereta saya kehabisan minyak. Tapi Alhamdulillah, Allah bantu saya, dikurniakan dengan dua orang yang baik hati, Anshah dan Adi bantu saya, bawa ke Shell. Kemudian isi minyak, bantu saya, dan Alhamdulillah saya sampai ke sini, berdasarkan Waze Google. Niat saya tak pernah sampai ke country high. Tapi saya bersyukur kerana Allah mudahkan segala urusan saya. Wa'imah saya menjauhkan dengan suami dan anak. Tapi saya bersyukur kerana Allah bagi peluang. Saya datang sini, saya jumpa dengan Kak Azizah di depan sana. Saya bersyukur kerana saya telefon mak saya. Saya beritahu mak saya nak datang sini. Walaupun saya dah berkahwin, umur 40 tahun. Tapi I never let my husband and my mother. I will never let them down. Walaupun saya bekerja jauhan, tapi saya Allah mudahkan segala urusan saya. Apa yang saya nak kongsikan di sini, saya tak kenal perumahan yang. Tapi saya belajar, saya learn, I follow her. But today Allah fulfill my wish to come here and take a knowledge. Saya beli semua buku dia, saya pernah beli semua sini dia. Even the tools, even sebab saya nak belajar, I want to learn more and more. Tapi saya bersyukur kerana cabaran
Jaga sihat,
minum manis tak nak semua kan. Yang kedua, intellectual. Intellectual ni you must learn. Mesti belajar betul-betul dan jangan negative thinking. Negative buat apa? Buat macam ni. Follow this. Negative buat ini. Jadi buat. This all simple. Ini penting. Nombor tiga, emotion kita mesti positive. Emotion kita hanya ada kesyukuran, kasih sayang dan percaya. Feel yourself with love. Dengan passion tu sayang, passion. Eh, orang kasih sayang. So, kalau orang baik kita sayang, orang tak baik kita kasihan dan doakan. So, kita tidak akan ada musuh. Okey, dan kerohanian, jaga hubungan dengan Allah, tolong solat tepat waktu. Solat tepat waktu dan laki-laki tolong solat berjemaah di surau. Jadikan masjid rumah mewah. Dan masjidkan rumah kita dan jadikan masjid rumah kita. Tahu beza? Jadikan masjid rumah kedua kita dan kita masjidkan rumah kita bagi wanita. Maksudnya apa? Masjidkan rumah kita bersih, ibadah, tak ada maksiat. Jangan cakap sikit-sikit sebab itu masuk masjid. Tak digalakkan cakap benda yang dunia pun. Itu orang ni tak apa. Okay, so that's my suggestion. Buku tu ada tak ada? Mana ada buku tu? Mereka sudah tak tahu ada tak ada. Ada? Okay, nanti boleh pergi promobile.com. You can get the books. It's all, semua ada pressure and high stress. Very good, sayang. Okay, so ada soalan? Yes. Assalamualaikum. Saya Muhammad Al-Fatih bin Muhammad Zain dari Kota Syahdam. Hakim. Okey, persoalan saya waktu Prof. Terangkan tadi formula yang visualization apa semua kan, sekarang usul dalam rawatan alternatif lah. Tapi bila saya tengok pada formula yang perlu kalau kita cuba bagi dia macam kita boleh visualize lah, visualize lah. Sebab dia tak boleh nak visualize dan dia tak boleh nak respon. Tapi pada awal, boleh ke kita transfer dia formula untuk dia? Faham? Okay. Okay, ini satu yang saya pernah buat. Macam ni. Of course, for you to heal her, Alzheimer tu tak boleh. Kalau dia sulit pergi tak boleh. Tetapi, I believe in setting healing energy. Contohnya kalau contoh tu Alzheimer kan, kadang mata lemak, mata sopian, mata lemak. So, most, you go kan, nenek kan, kan. Oh, tak apa, it's okay. Just put this job, she'll be fine. So, dengan confidence saya cakap. And then what I do, I just say Fatiha, I just say something from my chest. Yeah, like dada kita ni, because the highest sentence dada kita, mana saya pulau macam mana? You see wave of life or whatever, like just see that light go every single time. Cucu saya tu saya sembang dan kita malu. Macam saya buat patient sendiri pun macam tu. Saya hantar wave tu pada semua mesin dan mesin. Tadi tu. So, nah. So, doa ni sangat dahsyat. Dan pernah juga kalau kita dengan suami kadang-kadang kan demo dan macam-macam lah kan. This is something you can do for people. If you want people to change, tak tahu lah. Kita rekod lah. If you want to change, if you want someone to behave in certain manner, that's what we can provide kan. According to what you want. You can actually visualize him behaving macam you nak. Saya pun dah lah kan dengan kandung kan. Balik macam mana, balik nanti negeri macam mana kan takut kan. Saya bayar. Betul. Bayar. How do you do? So I just visualize. I find it so powerful because it's at a spiritual level. Saya tak tahu lah macam mana. But healing ni sangat-sangat benda yang sangat berkesan. Subhanallah. Kadang-kadang there's a story. This patient, dia sangat percaya pada doktor ni. Doktor lain dia tak percaya.
I get sick, when I see this doctor speak, I get well. So belief system here, subconscious dia kata, so subconscious kita ni, yang visualization faith kita akan go to the cell, immune cell, hormone, semua dia akan keluar. Just to share with you, bila saya buat a sick patient, kalau orang takut, dia punya energy laser tu tak smooth. So bila saya nak buat reception tu, lambat sikit, start. Tapi orang yang sangat tenang, satu minit sekarang. Orang yang panic state, mungkin satu minit setengah. Yang paling lama saya pernah buat, 6.5 minit. Sebab sangat panik. Sebab dia panik, dia medical student, anak kepada pakar ONG yang tengok duduk sebelah saya, tengok macam tu. Saya pun panik, dia pun panik, dia pun panik, habis dia pun susah. Kadang susah kita orang kat macam saya kat Prince Scott tu, saya kena operate mata, semua ayam. Anak dia dulu pakai kat Prince Scott, saya start yang pakai mata tu tengok saya buat. Tengah-tengah buat, yang pakai wedgie masuk pula, saya pun. So energy. So bila saya buat rasa, tak energy lah, you know. So that's why, bila kita sedar diri kepada Allah, dan kita ingin. Jangan patut ni sebagai doktor, doktor buat. Saya tak tahu kalau masa ini saya tak tahu bagaimana. Saya tak tahu macam mana. Ni akan kemal, mata ni dia akan kemal, baca Quran, mata ni. Kalau mata ni, if I treat them just to once back, tak guna. I will tell them, jangan buat operation untuk tak kaca mata, that's okay. Niat untuk amalan soleh, untuk melihat orang dengan penuh kebaikan. Mata dia tu, bukan saya rawat mata fizikal saja. Mata hati pun rawat di mana kita lihat dunia ini baik, orang baik, Allah baik. Cedekkan mata hati. So this is very important energy. So kalau kita ada masalah, sakit apa, you nak sihat badan, you just see yourself. Bukan what you think, kalau fikir, rasa, buat, dapat. Okay? I think we're going to wrap up soon. Lagi 2 minit. Then I will start chapter 13. Kali saya interview untuk kelas lagi, ya? Okay, so Wadi, ada saya terkasar bahasa, saya minta maaf. Saya minta maaf. Satu lagi amalan kita, everytime kita nak tinggal orang, minta maaf. Supaya tak ada account. So kalau kita kat pada masyarakat tak ada account, kita ada apa-apa satu cik hati nak, I can ask for forgiveness. Spesifik tak ada. Siapa yang menonton, saya minta maaf. Oh, terkasar bahasa, kadang-kadang saya pun tak cek dia apa saya kata dulu. Terus saya minta diri, minta maaf banyak. Sesudahnya dengan Wabillahi Taufiq Wabillahi Taufiq Wabillahi Taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya punya 10 minit saja, minta maaf. For photography, bitik dulu.